Hello guys, selamat datang ke channel Airbeta 87. Okay guys, so hari ni kita nak buat patin tempoyak bini ngidam. Okay guys, so hari ni pagi-pagi lagi bini aku dia nak makan patin tempoyak. So kita buat patin tempoyak lah hari ni. So first kali kita kena cuci ya guys, kita kena cuci cuci ikan ni lah, cuci pakai air bersih lah Right. Buang-buang dia punya ni, apa benda ni, kotor-kotor ni kita buang, tinggal daging saja. Alright, so bila cuci kita buang air dia, cuci lagi, buang air dia. Alright, so dah settle cuci, kita basuh bunga kantan pula. Bunga kantan ke bunga pantan lah, nama-nama apa je lah, janji warna pink ni. Ni bunga kantan kan. Alright, so kita cuci bunga kantan, kita buang mana yang dah buruk-buruk bunga dia. Okay, lepas tu kita cuci daun kesum. So daun kesum ni, ni aku panggil daun kesum, tak tahu lah korang panggil apa. Dan kita basuh asam keping. So asam keping ni kita basuh, buang, tepis. Lepas tu kita basuh lagi, buang lagi, kita rendam sikit. Okay, tak tepi. Alright, so kita basuh ni apa, kunyit. Okay, kunyit basuh. Alright, settle. Then kita basuh cili, cili besar. Then cili padi. Alright, so lepas tu kita potong. Okay, macam ni lah cara kita potong. Kita potong dua ya guys, potong dua, buat dengan kantan ni potong dua. Potong dua macam ni. Okay, kita letak atas pinggan ni. Okay, lepas tu kita potong cili, cili padi, cili, cili, cili padi. Sama pun lagu dengan lagu tu. Okay, dan cili padi dalam beberapa biji, ikutlah. Nak pedas saya tak banyak, tak nak pedas letak sikit. Dua orang suka pedas. So yang ni cili besar, kita potong-potong. Tak kisahlah potong macam mana pun, janji dia terpotong. Okay, sebabnya kita nak blender sekali lagi. And then ni kita punya daun kesum. Tak tahu daun kesum, daun kesum ke. Inilah janji dia, daun kesum. Okay, daun kesum settle. Okay, kita letak tepi. Okay, selesaikan. And then kita potong kunyit. Alright, kunyit, kunyit dalam 3 biji aku letak. Okay, kita buang dia kulit dia, buang kulit, bagi dia bersih, suci, dah murni. Okay, okay, kita dah buang kulit dia. Buang kulit, buang kulit. Okay, biji lagi, kita buang kulit juga. Buang, kita bersihkan. Okay, sebiji lagi, kita buang lagi kulit dia. Buang kulit dia, buang kulit dia. Okay, and then kita bersihkan tenet, tenet. Okay, bersihkan. Alright, settle. So, kunyit, cili, bunga kantan dengan daun kesum. Alright, so first kali kita nak blender kunyit dulu ya guys. So kita blender kunyit. Okay, okay, tutup, jangan lupa. Okay, settle kunyit. Okay, masuk dalam kas mangkuk. Alright, letak tepi. Okay, lepas kunyit kita masukkan cili pula. Kita blend cili, so sikit air. Okay, kita blend. Okay, settle cili. Aku tak nak lumat sangat, dia nampak dia bercili sikit lah. Okey, lepas tu kita blender air ni dia, bahan utama dia tempoyak guys. Kita blender tempoyak. Tempoyak ni kita blender, masuk air sikit. Okey, kita blend. Okey, nampak macam pekat sangat, kita tambah air sikit. Blender lagi. Blender lah, bagi dia lumat. Okay, dan kita blender lagi. Okay, rasa okay dah ni kot. Alright, uh,
Okay guys, so tadi kita dah blender. Sekarang ni kita panaskan periuk ya guys, kat dalam periuk. Okay, first kita masukkan kunyit dulu. Okay, periuk dah panas, kita masukkan kunyit. Okay, kecil api sikit. Okay, masuk ambah, kita tambah air sikit. Okay, kacau dia. Alright. Okay, kunyit dah legak. Kita masukkan cili yang kita blend tadi lah. Okay, cili yang kita blend tadi. So kita ogol-ogolkan dia. Okay, biarkan dia sekejap sampai dia mendidih lah. Bila dah didih macam ni, okay, bila dah didih kita masukkan tempoyak guys. So tempoyak ni kita susah sikit nak cari dia ni. Mereka musing kita cari tadi. Okay, alright. So tambah air sikit lah. Okay, tambah air sikit. Alright. And kita kacau bagi dia sebati. Kacau. Okay, kita masukkan asam keping guys. 3 keping cukup kot, 3 keping. Okay, lepas tu kita masukkan bunga kantan dengan daun kesum. Okay, daun kesum eh, bukan daun ketum eh, daun kesum. Alright, daun kesum. Okay, kita kacau sikit. Lepas tu kita tutup. Okay, kita tutup ya guys. Okay, kita biarkan dia mendidih dulu. Alright, bila dah didih, beginilah keadaan dia. Dia pun dah buka legak. Okay, baru kita masukkan gula, garam secukup rasa ya guys. So gula sikit, garam sikit. Okey, cukup rasa lah. Okey, kita dah ngam, kacau sikit. Okey, boleh dah kacau. Agak okey, rasa macam tak cukup. Dia punya ni kita tambah sikit lah. Tempoyak tadi tambah sikit, dan baru kita masukkan ikan op patin. Okey, masukkan ikan. Kita masuk ikan. Okey, kacau sikit. Okey, agak macam tak cukup. Perisa kita tambah lagi. Tambah gula sikit, tambah garam sikit. Aku rasa okey, kita kacau sikit bagi dia sebati. Okey, bila dah kacau macam ni, kita tutuplah guys. Kita tutup, kita biarkan dia masak Alright, jom kita tutup. Okey guys, so macam ni lah. Bila agak-agak dia macam dah masak tu, kita buka. Tada. Gelegak guys. Panas-panas ni. Sedap ni. Okey, so macam inilah kejadian ikan patin bini mengidam. Okey guys. So macam inilah rupa dia. So selamat mencuba ya guys. Simple je guys, senang je nak masak dia. Campak-campak je. Tak tahulah rasa dia macam mana. Alright, so bila dah settle macam ni, agak kita tutup api kejap lagi, and then kita hidangkan dekat isteri tercinta. Alright, jadi kita tengok macam mana dia makan. Ngam tak ngam. Alright guys, selamat mencuba guys.